Syarikat kami telah ditubuhkan pada tahun 2020 dan bertujuan untuk menyediakan perkhidmatan operasi dan penjagaan taman yang terbaik kepada syarikat-syarikat rekreasi di luar sana serta menjamin keselamatan pengguna. Misi syarikat adalah memastikan perkhidmatan syarikat adalah yang terbaik dari segi pengoperasian servis yang berkualiti di samping mengaplikasikan ciri-ciri keselamatan antarabangsa semasa pengendalian penyelenggaraan. Misi syarikat adalah menjadi sebuah syarikat operasi dan penyelenggaraan taman yang mempunyai perkhidmatan kualiti tinggi di Asia Tenggara dengan menyediakan staf yang pakar dalam mengendalikan dan menguruskan penyelenggaraan taman. Saya, Aiman Haris Abu Hanifah, merupakan pengurus bagi syarikat perkhidmatan operasi dan penjagaan taman. Saya sebagai logistik officer bertugas menyediakan peralatan yang sesuai untuk penyelenggaraan dan bertugas untuk membekal alat ganti. Saya Nur Nadira binti Muhammad Kamari, bekerja sebagai human resource officer di syarikat ini. Dan tugas saya adalah untuk mengambil staf-staf baru serta melatih mereka untuk mahir dalam bidang park operation and maintenance lah. Dan kami juga menjaga kebajikan para staf kami di bawah syarikat ini. Hai, nama saya Nur Syafiqah Suwadi. Saya memiliki jawatan sebagai marketing manager dan saya bertanggungjawab untuk mencipta imej dan mengenal pasti jenis kebolehpasaran produk bagi customer service operating dan maintenance yang kami tawarkan. Sebagai pegawai kewangan, tugas kami adalah memberikan perkhidmatan sokongan kewangan kepada pelanggan dalaman dan juga berhubung kepada pelanggan luaran dalam hal kewangan. Tanggungjawab kami adalah menyimpan rekod keluar masuk kewangan yang tepat dan memastikan integriti dalam data kewangan. Kami juga mengenal pasti dan melaporkan masalah ataupun penyelewengan dalam data kewangan. Kami juga memberikan bimbingan dan arahan, nasihat rutin kepada pegawai jabatan kaitan dengan perbelanjaan dan pemprosesan hasil. Biasanya saya bertugas untuk mengawasi aktiviti yang berkaitan dengan pembuatan produk dengan perkhidmatan seperti proses operasi, strategi yang meliputi pengendalian, pengerancangan dan peningkatan prestasi di jabatan operasi. Kami mempunyai seramai 50 orang pekerja termasuk staf yang melakukan tugas-tugas perkhidmatan dan setiap pekerja yang kami ada, kami akan membahagikan mereka kepada komponen-komponen mengikut kepakaran masing-masing. Contohnya, pekerja dalam bidang pemotongan rumput, dalam bidang kawasan dan landscape, dan bidang kawasan rekreasi untuk melakukan tugas-tugas operasi dan penyelenggaraan taman. Selain itu, sekiranya sesebuah kawasan memerlukan perkhidmatan kami, biasanya kami akan menghantar seramai 4-5 orang pekerja untuk melakukan tugasan tersebut. Dan sekiranya sesuatu kawasan yang memerlukan penyelenggaraan dan operasi secara besar-besaran, kami akan menghantar pekerja seramai 10 orang biasanya. Syarikat kami banyak terlibat dengan syarikat-syarikat rekreasi di luar sana seperti Caribbean Retreat, Padang Adventure dan juga Semenya Eco Venture. Antara pengalaman saya bekerja di syarikat ini sebagai logistik officer adalah peralatan dan fasiliti yang rosak mestilah dibaiki dengan menukar alat ganti yang baru. Namun, masalah bakal dihadapi ketika pencarian alat ganti yang bersesuaian sangat sukar kerana peralatan dan fasiliti yang berbeza-beza mengikut bentuk, jenama dan lain-lain. Untuk pengalaman sepanjang perkhidmatan saya di sini, saya masih belum pernah menerima sebarang aduan daripada mana-mana customer kami yang mengatakan bahawa terdapat isu atau masalah mengenai staf-staf kami. Dan syarikat kami memang menyediakan dan menghantar staf yang berpengalaman dan yang mahir dalam mengendalikan operasi dan penyelenggaraan taman.
serta untuk membantu para customer kami membaiki fasiliti di taman mereka lah, di bawah jagaan mereka. Sepanjang pengalaman saya bekerja, syarikat telah menetapkan satu KPI yang agak ketat supaya tahap kualiti perkhidmatan syarikat berada dalam keadaan yang memuaskan. Hal ini dapat dibuktikan apabila kami telah menerima pelbagai komen positif daripada pelanggan-pelanggan sama ada dari website di atas perkhidmatan yang telah kami tawarkan. Pada saya, pengalaman bekerja yang terbaik selain memberikan servis yang berkualiti adalah mempunyai persekitaran yang harmoni di tempat kerja, di samping mempunyai hubungan baik dengan rakan sekerja. Pengetahuan, kemahiran dan juga pengalaman yang kami peroleh ialah pengetahuan dan kepakaran dalam pengendalian sistem pengurusan kewangan dan perakaunan serta pemprosesan ikon hasil dan perbelanjaan bersama dengan pengetahuan mengenai perundangan kewangan yang relevan. Mahir dalam kemahiran komputer dengan pengalaman dan penggunaan perisian komputer khususnya sistem pengurusan kewangan dan juga spreadsheet, iaitu ketepatan papan kekunci di tahap tinggi. Kemahiran organisasi yang baik untuk membolehkan penyelesaian dan pengurusan pelbagai tugas yang tepat, terutamanya hasil dan perbelanjaan transaksi dalam jangka masa yang telah ditentukan. Semasa bekerja di syarikat ini, saya berasa bangga dengan semua pekerja yang kami ada, terutama di jabatan operasi yang mempunyai prestasi yang sangat baik sejak beberapa tahun ini. Dengan saya berharap semua pekerja termasuk semua staff akan saling bekerjasama dan sama-sama memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada operasi dan penyelenggaraan taman. Jadi kepada siapa yang berminat untuk menggunakan perkhidmatan kami, boleh layari di laman web kami ataupun hubungi kami di 03 5543 3355.